one squat lift. Marked a location. Marked a location. I got supplies. I got supplies. Diego, si rasa yang satu squat tadi itu di tatmu. Met, mari.
Lorong ni sini. Ya. Lorong ni. Kan. Dorong, dorong. Cari position lo. Dorong empat set, dorong. Amin. Met, kamu nak apa kamu? Met. Thank you.